Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar yang dikasihi sekalian. Apa khabar semua? Cikgu berharap agar pelajar berada dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk menuntut ilmu. Nama cikgu Mujirah binti Mukmin, guru geografi yang berkhidmat di Kolej Tingkatan 6 Sultan Abdul Aziz, Kuala Selangor. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tema 6.0 iaitu tajuk saling kebergantungan sistem di bawah subtopik 6.1 iaitu interaksi antara sistem bagi semester 3 subjek geografi tingkatan 6. Cikgu berharap pelajar sudah bersedia untuk kita bersama-sama belajar dan mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Dalam tajuk kali ini, kita akan mencapai 3 objektif pembelajaran, iaitu pertama, menjelaskan saling kebergantungan antara sistem fizikal. Kedua, menjelaskan bagaimana gangguan dan perubahan pada sistem mempengaruhi sistem alam sekitar fizikal yang lain. Dan ketiga, menjelaskan bagaimana perubahan pada sesuatu sistem mempengaruhi sistem lain dan impaknya terhadap manusia. Sebelum pembelajaran hari ini bermula, mari kita bersama-sama melihat gambar yang akan dipaparkan. Dan pelajar diminta untuk mengaitkan gambar yang akan dipaparkan dengan tajuk pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah pelajar. Apakah perkaitan gambar tersebut dengan objektif pembelajaran kita pada hari ini? Ya, betul pelajar. Di dalam gambar berkenaan, manusia, padi, ikan merupakan sistem ekologi. Tanah pula sistem geomorfologi. Air pula dalam sistem hidrologi. Dan manusia serta tumbuhan memerlukan udara atau oksigen, iaitu sistem atmosfera untuk meneruskan kehidupan. Baiklah pelajar, sistem geomorfologi atau dikenali juga sebagai litosfera berkait rapat dengan tanah dan batuan atau kajian saling kaitan proses dan bentuk muka bumi. Sistem atmosfera pula terdiri daripada kandungan gas dan udara. Sistem hidrologi atau hidrosfera sangat berkait rapat dengan kitaran air, sama ada dalam tanah, atas permukaan bumi atau dalam udara. Dan sistem ekologi atau biosfera pula sangat berkait rapat dengan hidupan seperti flora, fauna dan manusia. Dalam objektif pembelajaran pertama, kita akan menjelaskan saling kebergantungan antara sistem fizikal iaitu geomorfologi, ekologi, hidrologi dan atmosfera atau lebih mudah untuk pelajar ingati iaitu GH. Keempat-empat sistem ini sebenarnya saling bergantung antara satu sama lain. Jika diperhatikan pada slide, dapat dilihat bahawa geomorfologi saling bergantung dengan atmosfera, hidrologi dan ekologi. Manakala atmosfera pula saling bergantung dengan geomorfologi, hidrologi dan ekologi. Selain itu, hidrologi pula saling bergantung dengan geomorfologi, atmosfera dan ekologi. Dan yang terakhir, ekologi juga saling bergantung dengan geomorfologi, atmosfera dan hidrologi. Keempat-empat sistem ini saling berinteraksi dan bergantung antara satu sama lain bagi membolehkan keseluruhan sistem tersebut berfungsi. Baiklah pelajar, bagi memudahkan pelajar, marilah kita sama-sama melihat saling interaksi antara sistem dengan lebih mendalam. Kita akan melihat saling kebergantungan antara sistem, geomorfologi dan ekologi. Paling mudah ialah kita nutrien. Haiwan dan tumbuhan iaitu sistem ekologi. Apabila haiwan mati, maka akan berlaku proses penguraian
dan nitrat yang ada pada haiwan tersebut akan kembali ke dalam tanah, iaitu sistem geomorfologi. Kandungan nutrien di dalam tanah akan digunakan semula oleh tumbuhan, iaitu sistem ekologi. Seterusnya, kebergantungan antara sistem geomorfologi dengan atmosfera. Pernahkah pelajar mempelajari tentang lulu hawa fizikal atau dikenali sebagai lulu hawa mekanikal? Ya, pelajar sudah pun belajar semasa semester satu, bukan? Apakah elemen utama yang menyebabkan berlakunya lulu hawa? Ya, bagus pelajar. Jawapannya ialah suhu. Proses lulu hawa fizikal merupakan salah satu proses dalam sistem geomorfologi. Manakala, suhu pula adalah unsur cuaca dalam sistem atmosfera. Pada waktu siang, permukaan bumi menerima suhu yang tinggi, terutamanya di kawasan iklim tropikal lembap. Oleh itu, suhu yang tinggi menggalakkan proses pengembangan dan pengecutan batuan. Proses kembang kecut batuan ini menggalakkan batuan retak, rekah dan tersepai. Oleh itu, proses dalam sistem geomorfologi sangat bergantung dengan sistem atmosfera. Selain saling bergantung antara sistem geomorfologi dengan hidrologi, proses hakisan di dalam sistem geomorfologi sama ada hakisan sungai, hakisan permukaan dan sebagainya sangat bergantung dengan air, iaitu sistem hidrologi. Tindakan air sungai yang mengalir terhadap batuan seperti batu kapur yang senang terlarut akan meningkatkan kadar hakisan larutan. Air sungai yang mengalir akan berfungsi sebagai pelarut dan mengubah landscape semula jadi sungai. Contohnya, dasar sungai menjadi lebih dalam atau tebing sungai menjadi lebih lebar kerana telah terlarut. Selain itu, proses pergerakan jisim, iaitu sistem geomorfologi juga berlaku disebabkan oleh air, iaitu sistem hidrologi. Kehadiran air hujan yang banyak akan berfungsi sebagai pelincir menyebabkan struktur tanah menjadi semakin longgar dan akhirnya berlakulah gerakan jisim sama ada aliran cepat atau aliran lambat. Sistem atmosfera juga saling berinteraksi dengan sistem ekologi. Antaranya adalah proses fotosintesis dan respirasi. Haiwan dan tumbuhan merupakan sistem ekologi saling bergantung dengan atmosfera, iaitu memerlukan gas oksigen dan gas karbon dioksida untuk meneruskan kehidupan. Tumbuhan memerlukan gas karbon dioksida, air dan cahaya matahari untuk menghasilkan oksigen yang akan digunakan oleh haiwan dan manusia. Melalui proses pernafasan, manusia dan haiwan akan menghasilkan gas karbon dioksida yang akan digunakan kembali oleh tumbuhan. Selain itu, jenis hutan juga ditentukan oleh jumlah hujan, suhu, kelembapan udara dan bahangan matahari yang diterima. Contohnya, Malaysia merupakan hutan hujan tropika disebabkan oleh panas dan lembap yang diterima sepanjang tahun. Seterusnya, saling interaksi antara sistem atmosfera dengan hidrologi. Proses sejatan, iaitu sistem hidrologi, sangat bergantung dengan suhu, iaitu sistem atmosfera. Suhu yang tinggi akan menyebabkan tekanan udara menjadi rendah dan proses sejatan akan giat berlaku disebabkan wap air ringan naik ke atmosfera. Selain itu, pembentukan hujan asid juga memperlihatkan saling kebergantungan antara sistem atmosfera dan hidrologi. Gas yang berbahaya seperti karbon dioksida, karbon monoksida, sulfur oksida dan sebagainya akan bercampur dengan wap air yang membentuk awan dan menghasilkan hujan asid yang turun ke permukaan bumi. Terakhir ialah saling kebergantungan antara sistem ekologi dengan sistem hidrologi. Kawasan tadahan hujan
atau lebih mudah disebut hutan, iaitu sistem ekologi sangat bergantung dengan air hujan, iaitu sistem hidrologi. Kawasan tadahan air diandaikan sebagai span yang akan menyerap air melalui proses resapan yang akan menyimpan air bawah tanah dengan banyak. Oleh itu, dengan adanya pokok di hutan, iaitu sistem ekologi, maka simpanan air bawah tanah juga akan dapat disimpan dengan banyak. Selain itu, haiwan akuatik seperti ikan, udang dan banyak lagi sangat memerlukan air untuk meneruskan hidup. Oleh itu, sistem hidrologi, iaitu air, sangat penting kepada ekosistem akuatik. Bukan sahaja kepada ekosistem akuatik, malahan kehidupan daratan sangat memerlukan air untuk meneruskan kelangsungan hidup. Hal ini demikian kerana air diperlukan untuk proses biologika, minuman, pencernaan, perkumuhan, perpeluhan, pengaliran darah dan juga kegunaan luar seperti membersihkan diri. Baiklah pelajar, sudah jelas bukan saling kebergantungan antara sistem? Tahniah, bagus pelajar semua. Kita akan teruskan lagi pembelajaran kita pada hari ini dengan objektif pembelajaran yang kedua, iaitu menjelaskan bagaimana gangguan dan perubahan pada sesuatu sistem mempengaruhi sistem alam sekitar fizikal yang lain. Pelajar sekalian, interaksi antara keempat-empat sistem ini juga seringkali mengalami perubahan dan pengubahsuaian. Pengubahsuaian dan perubahan yang berlaku dalam sesebuah sistem akan menyebabkan perubahan dalam sistem yang lain. Baiklah, pertama, kita akan melihat gangguan atau perubahan kepada sistem geomorfologi. Misalnya, kejadian gunung berapi. Kejadian letusan gunung berapi, terutamanya gunung berapi yang banyak mengeluarkan debu dan asap, akan mengganggu sistem atmosfera. Hal ini demikian kerana akan berlakulah pencemaran udara seperti jerebu kerana atmosfera dipenuhi dengan asap, debu dan gas yang telah dikeluarkan oleh gunung berapi. Selain daripada gangguan kepada atmosfera, ekologi juga terganggu. Hal ini demikian kerana lava yang mengalir keluar daripada gunung berapi akan memusnahkan ekologi yang luas sama ada daratan mahupun akuatik. Contohnya, tumbuhan dan haiwan akan mati disebabkan oleh aliran lava yang mengalir melaluinya. Kedua, gangguan yang berlaku pada sistem hidrologi seperti kitaran hidrologi yang berlaku akan memberikan kesan kepada sistem geomorfologi, iaitu proses penggundulan dan pengukiran bentuk muka bumi. Air hujan yang turun akan menyebabkan berlakunya proses hakisan percikan dan larian air permukaan yang akan menghakis permukaan tanah dan menghasilkan landscape bentuk muka bumi yang baru. Selain itu, kejadian banjir pula akan memberikan kesan atau gangguan kepada sistem ekologi kerana berlakunya kemusnahan ekosistem daratan dan akuatik disebabkan oleh lebihan air. Contohnya, tumbuh-tumbuhan akan mati kerana ditenggelami air, begitu juga dengan haiwan. Kesan gangguan sistem atmosfera pula akan menyebabkan berlakunya kebakaran hutan semula jadi dan akan memusnahkan kawasan hutan yang luas. Gangguan sistem atmosfera ini telah menyebabkan sistem ekologi juga turut terganggu. Hal ini demikian kerana peningkatan suhu disebabkan oleh fenomena El Nino atau kejadian rumah hijau akan meningkatkan suhu persekitaran dan memberi impak kepada kejadian kebakaran hutan secara semula jadi. Selain ekologi, gangguan sistem atmosfera seperti kesan rumah hijau dan penipisan lapisan ozon akan menyebabkan berlakunya pencairan ais di kutub utara dan kutub selatan serta di kawasan pergunungan.
Fenomena ini akan menyebabkan air laut meningkat dan bertambah, iaitu kesan kepada sistem hidrologi, dan akan menyebabkan kawasan yang lebih rendah ditenggelami air laut. Seterusnya akan mengubah landscape bentuk muka bumi, iaitu sistem geomorfologi sedia ada terhadap sesuatu kawasan. Kesan gangguan sistem ekologi kepada sistem yang lain pula adalah proses penyahutanan yang berlaku disebabkan oleh aktiviti manusia seperti pembalakan, pembukaan kawasan pertanian ladang, pembinaan jalan raya atau lebuh raya yang akan menyebabkan suhu persekitaran meningkat. Kekurangan tumbuh-tumbuhan akan menyebabkan kelembapan udara persekitaran akan turut berkurang. Selain itu, proses fotosintesis juga akan berkurang, maka menyebabkan berlakunya pertambahan gas karbon dioksida yang menyebabkan berlakunya kesan rumah hijau yang akan meningkatkan suhu global. Hal ini menunjukkan bahawa gangguan sistem ekologi telah menyebabkan berlakunya gangguan ke atas sistem atmosfera. Selain sistem atmosfera yang terjejas, gangguan ke atas sistem hidrologi juga akan menyebabkan gangguan ke atas sistem lain seperti sistem geomorfologi. Proses penyahutanan akan menyebabkan berlakunya hakisan tanah dan kejadian tanah runtuh. Jatuhan hujan secara langsung ke atas permukaan tanah yang gondol tanpa disekat oleh tumbuhan akan menyebabkan berlakunya hakisan permukaan seperti hakisan percikan, hakisan galir dan juga galur. Selain itu, air hujan yang banyak diterima dan diserap oleh tanah akan menyebabkan struktur tanah tidak dapat menampung jumlah air yang banyak, lalu struktur tanah menjadi longgar kerana sudah tepu. Akhirnya berlakulah kejadian tanah runtuh. Oleh itu, pelajar dapat disimpulkan di sini bahawa pengubahsuaian dan perubahan yang berlaku dalam sesebuah sistem akan menyebabkan perubahan dalam sistem yang lain. Dengan kata mudahnya, jika sesuatu sistem mengalami perubahan, maka sistem lain juga akan turut terjejas. Baiklah pelajar, cikgu berharap pelajar masih lagi bersemangat untuk meneruskan objektif pembelajaran kita yang ketiga pada hari ini. Dalam objektif pembelajaran yang ketiga, kita akan menjelaskan bagaimana perubahan pada sesuatu sistem mempengaruhi sistem lain dan impaknya terhadap manusia. Marilah kita sama-sama mempelajarinya secara lebih terperinci. Gangguan sistem geomorfologi seperti kejadian letusan gunung berapi akan menyebabkan pengeluaran asap, debu, jelaga yang banyak semasa aktiviti letusan berlaku. Hal ini akan menyebabkan berlakunya gangguan kepada sistem atmosfera, terutamanya iaitu berlakunya pencemaran udara yang teruk. Gangguan ini telah memberikan impak atau kesan kepada manusia seperti kesihatan manusia akan terjejas, terutamanya sistem pernafasan dan paru-paru. Selain kesihatan manusia terganggu, manusia juga berkemungkinan akan kehilangan nyawa disebabkan oleh pencemaran udara, terutamanya bagi golongan tua, kanak-kanak dan golongan yang mempunyai penyakit seperti asma, semput, lelah dan sebagainya. Selain menjejaskan kesihatan dan menyebabkan kematian, aktiviti manusia juga akan turut terjejas. Contohnya, debu, asap, jelaga akan mengganggu kelancaran sistem pengangkutan udara, darat dan pengangkutan air. Hal ini demikian kerana jarak penglihatan adalah terhad dan boleh menyebabkan risiko kemalangan yang akan menyebabkan kehilangan nyawa. Gangguan sistem geomorfologi seperti kejadian gempa bumi juga
akan menjejaskan sistem lain seperti ekologi, iaitu haiwan dan tumbuhan akan mati dan musnah disebabkan tanah merekah dan runtuhan tanah. Selain itu, gempa bumi di dasar lautan juga akan mengganggu sistem hidrologi. Hal ini demikian kerana gempa bumi dasar laut akan menyebabkan ombak laut besar akan terhasil dan seterusnya akan menyebabkan berlakunya tsunami. Kesan kejadian gempa bumi di daratan dan tsunami yang dahsyat akan menyebabkan berlakunya kerosakan harta benda, kecederaan dan kematian dalam bilangan yang ramai serta kesihatan manusia akan terjejas selepas berlakunya kejadian tersebut kerana manusia terdedah kepada persekitaran yang tercemar. Gangguan terhadap sistem hidrologi seperti banjir besar pula akan menyebabkan sistem ekologi terganggu, iaitu berlakunya kemusnahan terhadap ekosistem daratan dan akuatik disebabkan oleh air yang berlebihan. Habitat haiwan seperti hutan tanah pamah akan terjejas dan haiwan serta tumbuh-tumbuhan akan mati kerana ditenggelami air. Hal ini juga akan menjejaskan manusia kerana banjir besar akan menyebabkan kerosakan harta benda, rumah, kenderaan dan sebagainya akan ditenggelami air banjir. Selain itu, risiko kehilangan nyawa juga akan meningkat terutamanya kepada golongan kanak-kanak yang suka bermain air banjir dan golongan tua yang sukar untuk bergerak semasa kawasan rumah dilanda banjir. Seterusnya, gangguan terhadap sistem atmosfera seperti kejadian kemarau akan menjejaskan sistem lain terutamanya sistem ekologi. Hal ini demikian kerana tumbuhan sangat memerlukan air untuk hidup. Jika berlakunya kemarau, maka air juga akan berkurang. Hal ini akan menyebabkan tumbuhan menjadi layu dan akhirnya akan mati. Ketiadaan tumbuhan juga akan memberikan kesan besar terhadap haiwan kerana tumbuhan berperanan sebagai pengeluar yang merupakan sumber makanan utama kepada sesebuah rantaian makanan. Hal ini akan menyebabkan haiwan berpindah ke kawasan lain atau haiwan akan mati disebabkan ketiadaan makanan. Gangguan terhadap sistem ekologi seperti kebakaran hutan secara semula jadi pula akan menyebabkan gangguan kepada sistem atmosfera. Kejadian kebakaran hutan semula jadi akan memusnahkan flora dan fauna yang terdapat dalam ekosistem daratan. Keadaan ini seterusnya akan menyebabkan berlakunya pencemaran udara, iaitu menjejaskan sistem atmosfera. Selain itu, pencemaran udara, kelembapan udara juga akan menjadi semakin berkurang. Hal ini juga akan memberikan kesan kepada manusia. Pencemaran udara akan menjejaskan kesihatan manusia, terutamanya melibatkan penyakit berkaitan dengan pernafasan. Selain itu, berlakunya kerosakan harta benda seperti rumah turut terbakar, terutamanya kawasan rumah yang berdekatan dengan hutan yang terbakar. Aktiviti manusia seperti pengangkutan juga akan terjejas kerana jarak penglihatan yang terhad dan ini akan meningkatkan risiko kemalangan jalan raya. Selain gangguan terhadap sistem yang berlaku semula jadi, terdapat juga gangguan sistem yang berlaku disebabkan manusia. Antaranya, proses penyahutanan melalui aktiviti pembalakan, pembukaan pertanian ladang secara besar-besaran, pembinaan lebuh raya dan sebagainya. Penebangan hutan secara besaran akan mengganggu sistem ekologi dan hal ini akan memberi kesan sistem lain terutamanya sistem geomorfologi. Apabila pokok ditebang, maka tanah akan terdedah kepada hakisan dan tanah runtuh. Aliran lumpur yang masuk ke dalam sungai disebabkan oleh hakisan yang giat berlaku akan menyebabkan
sungai tercemar dan bekalan air bersih terganggu. Selain itu, tanah runtuh juga akan memberikan kesan yang mendalam kepada manusia, terutamanya risiko kehilangan nyawa dan kerosakan harta benda. Oleh itu, dapat disimpulkan bahawa gangguan terhadap sesuatu sistem akan menjejaskan sistem yang lain dan turut memberikan kesan kepada manusia. Oleh itu, kita mempunyai peranan yang sangat penting untuk turut serta menjaga alam sekitar supaya gangguan yang dahsyat terhadap sesuatu sistem dapat dielakkan. Baiklah pelajar, kita telah selesai mempelajari tajuk saling kebergantungan sistem, iaitu interaksi antara sistem. Namun, sebelum kelas kita berakhir pada hari ini, marilah kita bersama-sama menguji minda kita. Cikgu berharap pelajar sudah bersedia. Soalan pertama. Secara umum, sistem geomorfologi adalah kajian berkaitan dengan apa? Bagus pelajar. Sistem geomorfologi adalah kajian saling kaitan antara proses dan bentuk muka bumi dan ianya terdiri daripada tanah dan batuan. Mari kita lihat pula soalan kedua. Jika berlaku gangguan ke atas sistem hidrologi seperti banjir besar, adakah akan berlaku gangguan ke atas sistem yang lain? Ya, betul pelajar. Jika berlaku banjir besar, maka sistem yang lain turut terjejas, terutamanya sistem ekologi, kerana banjir besar akan menenggelamkan tumbuhan dan haiwan. Hal ini akan menyebabkan haiwan dan tumbuhan akan mati. Pelajar, sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap agar pelajar berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat maju jaya semua.